Anak oh anak, kenapa daging kau liat? Ah, selalunya saya pressure cooker. Tapi ni tadi malas pula nak pressure cooker. Saya rebuslah, berjam rebus. Sampailah daging dia empuk. Arna, nak buat apa? Ah, ni ha, nak buat beef stew. Ni ha. Masukkan butter. Okey, sebelum tu rebus dulu daging arnab tu ataupun daging daging lembu pun boleh. Ha, korang kalau ada daging korban, korang guna je daging korban . Korang guna daging korban, lepas tu korang korbankan masuk dalam pressure cooker ataupun korang masuk dalam pressure cooker ataupun korang rebus. Tapi rebus nak lama . Biar dia betul-betul empuk, betul-betul dia lembut. Ha, sebab supaya senang nanti bila buat beef stew tak payahlah lama dalam ni kan. Ni saya guna butter sebab guna butter lagi sedap. Tapi kalau tak ada butter kat rumah tak apa. Tak ada margarin pun tak apa. Guna je minyak biasa . Guna minyak biasa. Nampak ni? Ni dah lembut. Okey, boleh guna salted ke unsalted, doesn't matter. Tapi lepas tu kalau tak ada guna minyak je. Panaskan butter. Okey, panaskan butter. Bila butter dah cair, masukkanlah daging kat dalam. Masuk daging . Masuk daging ke dalam butter. Lepas tu kita gorengkan dia sikit. Gorengkan dia. Okey, goreng. Okey, goreng. Sebelum tu, daging anak ni saya dah lumurkan dengan tepung gandum. Tepung gandum biasa je, tepung gandum. Okey, tepung gandum. Lepas tu kita gorengkan dia sekejap. Okey, gorengkan dia sekejap. Okey, biarkan dia masak sedikit. Walaupun dia dah masak, sebenarnya daging dah lembut sebab saya dah tadi kan dah ni kan, dah lama kan. Saya kan dia. Okey. So yang ini sedap, ini favorite suami saya. Sebulan sekali mesti buat sebab dia akan makan dengan roti. Roti boleh makan dengan French loaf ataupun boleh makan dengan roti biasa, roti putih biasa empat segi. Bakar ataupun tak payah bakar tak apa, celup je buat macam sup. So bahan-bahan dia yang lain adalah kentang, cendawan, lepas tu ada ni cauliflower, lepas tu ada celery, ada carrot, bawang besar yang potong besar macam ni. Suami saya cukup suka bawang ni. Selain daripada tu, green peas. Ini saya tak ada green peas, saya tinggal garden peas. Boleh lah, dia tak kisah. Lepas tu sup tomato. Sup tomato atau tomato Heinz ataupun apa saja brand lah, tak kisah, tak payah follow saya. Lepas tu daun bay. Daun bay. Bahan dia senang aja. Lepas tu ni serbuk black pepper. Okey, black pepper. Ini je bahan-bahan dia. Ini kejap lagi untuk menumis. Okey. So ni. Okey. Nampak? Nampak. So terbalik-terbalikkan dia. Goreng sekejap je. Okey, terbalik-terbalikkan dia. Okey, lepas tu dia dah agak brown-brown sikit, kita angkat dia. Letak tepi, kita gunakan butter yang sama, minyak yang sama. Kita tumis bawang merah . Okey, tunggu kejap . Biar dia masak dulu kejap. Okey, so bila dia dah agak kuning-kuning macam ni, dah boleh angkat dia, letak tepi dulu. Saya letak balik dalam bekas tepung ni, tak apa. It's okay, sebab kejap lagi tepung ni pun saya nak masukkan dekat dalam ni. Dalam stew ni. Okey. So ni daging arnab tau. So ingat tau, boleh guna actually daging biasa, potong cube, daging kambing pun boleh, daging lembu pun boleh, potong cube je. Lepas tu ataupun daging korban yang korang dapat tu. Sedap ni buat stew. Okey, korang buat stew . Sedap, ini makanan daripada negara kelahiran saya iaitu Perancis. Okey, so nampak ni. So letakkan tepi. So what you do, nampak ni. Kan? So nampak ni, kalau tak ada butter lagi tak apa, korang guna je, tambah je sikit lagi ni minyak, tambah minyak je untuk tumis je, ini untuk menumis saja. So what you do bila minyak dah panas tu, okey, Allahuakbar. Okey, so bila minyak ni dah panas sikit, okey, apa kita buat? Tumislah bawang merah, bawang merah yang dah dipotong halus, ricih halus. Okey, tumiskan dia. Tumiskan. Okey. Lepas tu kita akan masukkan kuah yang kita apa tu tadi? Yang kita ni tadi rebus tadi. Jangan buang tau air rebusan. Air rebusan tu nak guna ni. Tu yang buat sedap tu. Okey. Kita nak guna air rebusan dia. Okey. Dah tumis naik bau, baru kita masukkan air rebusan. Lalu sikit. Okey, so lepas tu ini tadi air rebusan plus ada hati arnab tu sekali, masukkan jelas sekali. Okey, tuangkan dia sekali. Okey, ini sebenarnya air tak cukup ni, tapi tak apa, kita boleh tambah lagi. Air rebusannya tidak berapa mencukupi. Okey. So lepas tu kita akan tambah sedikit tepung. Okey, sebab tepung tadi dah kering sangat tadi kan? Sikit jelah lebih kurang, okey. Untuk memekatkan dia je. Memekatkan dia . So, tambahkan sedikit tepung untuk pekatkan dia. Okey.
Okey, dan kacaukan dia. Kacaukan dia. Okey, lepas tu kita masukkan, biarkan dia. Kejap lagi dia hilanglah tu ketuk-ketuk tu. Dia akan hilang ketuk-ketuk. Jangan risau, jangan risau. Don't be khawatir. Okey, masukkan ni dulu. Masukkan carrot supaya dia boleh lembut di situ. Masukkan kentang sebab saya selalu risau kentang dengan carrot je. Lambat hancur kan? Lambat hancur pula, lambat empuk kan? So kita masukkan dia dulu. Kan kacau-kacaukan dia. Nampak tu dia dah macam pekat sikit kuah dia. Okay, so ni sebenarnya tak cukup kuah. So saya akan tambah sedikit air lah, air. Tambahkan air sedikit. Okay, so lepas tu, alright. Okay, kita akan masukkan bahan lain, iaitu kita akan masukkan daun bay. Okay, saya akan make daun bay. Daun bay saya tak pakai banyak-banyak. Suami saya tak suka pula daun bay lebih. Lepas tu dia kata banyak sangat daun bay, dia tak suka. Okay, kejap saya nak basuh ni. Masukkan daun bay. Kemudian kita ambil sudu. Dan kita masukkan ni. Tomato soup ni. Heinz ni. Kita masukkan ikut. Ikutlah. Yeah, kepada berapa you all nak guna. You all rasa lah. Rasa-rasakan. Jangan masam sangat. Tapi itu sebab saya guna tomato Heinz ni. Sebab tomato Heinz ni, brand ni, dia tak masam. Okay, dia tak masam. So dia sangat sedap. Okay, dia takkan masak macam brand-brand lain yang ada di pasaran. Heinz is the best. Okay, kita letak dulu kacau dia. Okay. Masukkan ni. Kan. Lepas tu saya akan masukkan sekali arnab ni supaya dia mesra di dalam tu. Saya masukkan arnab. Lepas tu kita akan biarkan dia masak seketika. Okay. Ini ada sedikit. Okay. Tepung. Masukkan sekali. Kan. Sedap ni. Okay, masukkan dia. Okay, nampak? Suami saya suka berkuah sikit sebab dia akan cicah dengan roti. Okay, so masukkan ni. Nampak ni? So yang lain-lain bahan tu sebab dia senang mudah masak, biarkan dulu. Okay, biarkan dulu. So ni tak cukup kuah ni, saya masukkan kuah sikit lagi. Okay, masukkan kuah sikit lagi. Kacaukan dia. Lepas tu saya akan masukkan tu lah, black pepper. Black pepper. Masuk black pepper ataupun white pepper, mana-mana lah, tak kisahlah. Nampak ni. Lepas tu kita masukkan garam. So biarkan dia dulu di situ. Okay. Okay, ni ada white pepper. So masukkan sedikit white pepper. Ni white pepper lagi sedap. Okay. Agak-agak lah dalam dua sudu kecil ataupun satu sudu besar, lebih kurang. Okay. Alright. Kacaukan dia. Lepas tu masukkanlah semua sekali. Bahan-bahan lain senang kita kacau sekali. Garam. Okay. Masukkan garam. Masukkan gula. Senang, simple dia masak dia. Macam masak sup. Okay. Okay, macam masak sup, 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 sup. Nampak simple. Nampak kacaukan dia. Okay. Panas sikit. Susah saya nak menggudak. Tinggi sikit. Okay. Alright. So, kacaukan dia. Alright. Dia memang kuah-kuah dia akan jadi macam ni. Likat-likat sikit. Sikit-sikit. Jadi termenung sikit-sikit je kuah dia. Macam tu. Lebih kurang macam tu. Okay. Alright. Nampak ni. Okay. So, biarkan tutupkan dia sekejap. Sekejap lagi kita akan buka balik tengok. Okay, mari kita check, tengok jadi ke tak jadi. Okay, nampak tu dia dah lembut semua. Kita check dulu. Kentang lembut dah. Dengan ni apa namanya, hak merah ni. Ni apa, carrot. Carrot lembut dah. Kalau semua dah lembut, semua dah okay. Sat, nak cucuk. Okay, cucuk sat. Okay, dah lembut dah. So, apa kita buat? Bubuhlah bahan hak lain-lain tu. Okay, bubuh ni. Suami saya cukup suka hendak lah ni. Makanan kat rumah dalam ni semua suami saya. Saya tak ada. Saya adalah. Tapi taklah banyak macam dia. Dia lagi banyak. Bubuh ni bawang. Dia suka bawang Holland. Bubuh bawang Holland. Okay. Lepas tu bubuh ni. Cauliflower. Bunga kobeh. Okay. Bubuh semua. Dia memang akan habisnya ni. Dia akan berulang-ulang. Dia tengok TV. Tengok SEA Games. Habis. Selesai. Nampak. Okay. Lepas tu kita kacau dia. Nampak ni. Lepas tu, kita kacau dia. Lepas tu, ni last Ni last. Jangan bubuh dulu. Sekejap dia ni. Apa orang panggil tu? Sekejap dia hancur. Okay, so kita kacau dia lah. Tunggu saat saya kacau lah.
Okey, seterusnya saya akan masukkan green peas ni. Ambil green peas je, air dia tak payah. Okey, selalu tapis hari ni, ya Allah, tak rajin lah hari ni. Okey, masukkan je kat atas je. Masukkan saja. Ini wajib ada. Kalau tak ada nanti dia tanya kejap dia bising. Sanggup pergi kedai ni beli. Suruh saya pergi beli. Ha, tu kan. Ha, punya cerewetnya orang tua ni. Ha, ha, kan? Lagi tua lagi cerewet. Ha, lagi payah. Okey, so ni. Okey, masukkan lebih tak apa, dia suka. Biar dia makan. Kau habis itu. Kan? Okey. Kalau boleh dengan satu tin ni aku nak buah, tapi tak payah sebab kita boleh guna untuk masak lain pula. Okey, ni dah cukup dah. So kita kacaukan dia. Ni dipanggil garden peas sebab warna dia macam pucat sikit. Selalunya saya guna green peas yang warna hijau tu. Boleh lah, dua-dua pun boleh je, sama janji kacang peas. Okay. So dah siap beef stew ala Maria Teguh Sabri dari negara kelahiran saya, Perancis. Makan dengan roti anytime. Nak tengok SEA Games, Olympic Game. Okay, cedok je. Ni saya guna daging arnab sebab saya dapat daging arnab daripada Kampung Fresh Market. Okay, kalau nak guna biasanya orang buat dengan daging, daging lembu, okay, daging kurban pun boleh, ataupun nak guna kambing pun boleh, tak kisah. Apa pun boleh, ayam pun boleh. Ha, gitu. Ha, cuma seafood saya tak pernah dengar pula orang putih buat seafood, tapi ada kot. Ha, kan? Okay, so nah. Ta-da. There you go. Arnab stew.